Kalau perut tu perut. Perau ah. Atau belah arwah aki mak kumuh. Ialah perau. Dia gelap perau. Kalau belah arwah ayah kumuh. Perak. Ha, kalau do ni perut. Perut. Ha, perut. Serupa dengan belah kumuh marai ni poi dia sebut. Ha, perut. Jadi banyak o, perut. Ha, kalau kali perut. Ha, perut. Perut dekat belakang hujung lah. O-R-U-I-T. Perut. Haa, perut. Kalau dong, perut. Perut. Dia... apa tu? Perut. Dia panjang sikit. Haa, perut. Perut. Tapi kalau dia seredang ni, belah lepih, belah ke dalam ni, dia sama ada panggil. Perut. Kalau setengah tempat dia, perut. Ini perut banyak. Haa. Ulu dia perut lah. Perut. Perut. Haa, perut. Ya, kamu itu buruk. Perut. Eh, kalau peruang, perut. Haa, peruang. Perut. Perut. Oh, perut. Oh. Yalah, perut. Kamu pulang pergi sebabnya arwah huay. Kamu ada ke bumi di sana. Perut. Ulu jerakoh ni. Perut. Oh, ulu jerakoh. Perut yang sama. Atuk. Atuk pun perut ni. Atuk. Atuk pun perut. Perut. Perut.